Tahukah anda, Kementerian Pendidikan Malaysia sudah menubuhkan 35 sekolah pendidikan khas SPK di seluruh negara. Pendidikan khas merupakan pendidikan yang disediakan untuk murid berkeperluan pendidikan khas atau singkatannya MBPK. Pelaksanaan pendidikan khas ini adalah berlandaskan kepada Peraturan-Peraturan Pendidikan Khas 2013 yang telah ditambah baik berdasarkan Peraturan Tahun 1997. Berdasarkan peraturan ini, MBPK merupakan murid yang telah disahkan oleh Pengamal Perubatan sebagai murid yang mempunyai ketidakupayaan pendengaran, ketidakupayaan penglihatan, ketidakupayaan pertuturan, ketidakupayaan fizikal, masalah pembelajaran dan ketidakupayaan pelbagai. Agenda pendidikan untuk semua direalisasikan oleh KPM menerusi pelaksanaan pendidikan khas yang memberi ruang dan peluang kepada MBPK untuk mengikuti pendidikan yang berkualiti dan relevan dengan keperluan mereka selari dengan pendidikan manusiawi. KPM telah menyediakan 3 pilihan persekolahan bagi MBPK iaitu di Sekolah Pendidikan Khas SPK, Program Pendidikan Khas Integrasi PPKI dan Program Pendidikan Inklusif PPI. SPK merupakan sekolah khusus yang menyediakan pendidikan khas bagi MBPK pada semua peringkat persekolahan. Semua murid di SPK adalah MBPK. Sehingga kini, terdapat 35 buah SPK di seluruh negara yang terdiri daripada 28 buah Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas, 3 buah Sekolah Menengah Kebangsaan Pendidikan Khas SMKPK dan 4 buah Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational SMPKD. Terbaru, Kementerian telah menubuhkan Sekolah Menengah Kebangsaan Pendidikan Khas SMKPK Bumbung 5 di Pulau Pinang yang telah mula beroperasi pada Oktober 2023. Projek pembinaan sekolah ini telah diluluskan dalam Rancangan Malaysia ke-11 Rolling Plan 1 tahun 2016 melibatkan kos RM47.5 juta. Ringgit. Sekolah ini mempunyai 24 bilik darjah dan blok bengkel aliran kemahiran untuk 4 bengkel. Bengkel penyediaan dan pembuatan makanan, bengkel servis dan penyelenggaraan motosikal, bengkel perkhidmatan estetik dan bengkel artis multimedia visual. Sekolah ini menempatkan sekurang-kurangnya 192 murid berkeperluan pendidikan khas dengan mempunyai kemudahan asrama untuk 80 pelajar lelaki dan perempuan. Sekolah pendidikan khas ditubuhkan bagi memastikan tiada seorang pun daripada kumpulan itu tertinggal atau tercicir. Kementerian juga percaya golongan orang kurang upaya mampu menyumbang kepada pembangunan negara dan kemajuan pendidikan. Hasil daripada inisiatif yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan, mereka telah berjaya mengangkat individu seperti Nurin Alia binti Khalid mencapai impian walaupun beliau merupakan seorang individu yang kurang upaya. Nurin Alia binti Khalid yang berumur 25 tahun, seorang individu yang mengalami ketidakupayaan pendengaran dan pertuturan sejak kecil lagi. Beliau meminati batik sejak dari bangku sekolah, meneruskan minat beliau di Sekolah Vocational Shah Alam dan melanjutkan pelajaran ke Politeknik Sultan Ibrahim. Pada tahun 2021, beliau diberikan sebuah bengkel membatik, mesin jahit serta alat cantingan oleh pihak yang terlibat bagi meneruskan minat sekaligus menjadikan ia sebagai salah satu punca pencarian bagi Nurin dan keluarga. Sehingga kini, bengkel Rinlit Batik menjadi tumpuan pelancong dan juga rombongan sekolah untuk belajar mencanting batik. Jadi kepada ibu bapa di luar sana yang mempunyai anak-anak berkeperluan khas, anda tidak perlu ragu untuk menghantar anak-anak ke sekolah pendidikan khas kerana Kementerian sangat mementingkan pendidikan yang sesuai dan relevan untuk mereka. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang tertera atau kunjungi Jabatan Pendidikan Negeri serta Pejabat Pendidikan Daerah Berdekatan.